الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Yang dihormati Tuan Imam kita Imam imported ni. Seluruh ahli jawatan kuasa surau Simin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu SWT Saudara Muhammad Nur bagi saya 20 minit ne. Ha. Jadi saya tak kisah 15 minit pun tak apa Sebab bayarannya sama ha. Ha. Ini ikhlas cakap ni tadi tuan imam kita membaca surah asy-syu'ara saya teringat nak urai dua ayat daripada surah asy-syu'ara tu kalau tuan-tuan perasan tadi fataqullahu wa ati'un. diulang-ulang saya tak pasti berapa kali tapi agak banyak dalam surah asy-syu'ara ni kalau tak silap saya dia surah ke-26 ada 226 ayat kesemuanya ya Ha 227. Ha 226 tu yang masuk neraka orang zalim. Ha, betul betul. Ha ditambah satu lagi. Tapi fattaqullaha wa atiun. Maka bertakwalah kamu kepada Allah dan taatlah kepadanya. Kemudian pada ayat 151 tadi dibaca. Ha yang ni menarik ya. Ha ni politik terus masuk ni. Sebab ayat ni jelas wa atiul. Ha Wala tuti'ul amral musrifin Alladina yufsiduna fil ard Wala yusli'un Itu Ustaz no? Ha. Ayat 151, 152 Asyuarak ni surah ke-26 Tuan-tuan dengar Dan janganlah kamu ta'at Kepada orang-orang yang melampaui batas Siapa mereka, sifat mereka bagaimana Disebut dua alladzina yufsiduna fil ard. Pertama, mereka melakukan kerosakan di atas muka bumi. Tuan-tuan fikir muhasabah le lapangkan dada. Di antara contoh yang saya nak kemukakan, kerosakan di atas muka bumi ialah apabila kita menghalalkan sesuatu yang diharam oleh Allah. Itu kerosakan namanya. Tuan-tuan kenapa? Tuan-tuan kenapa? Faham, Tuan -tuan kena faham. Yang kedua walayuslihun mereka tidak ada mereka tidak melakukan sebarang kebaikan bahkan kerosakan yang banyak mereka lakukan orang-orang seperti ini jelas disebut pada ayat tadi jangan kamu taat pada mereka jadi saya tinggal 15 minit lagi perang badar ha kita nak ambil pengajaran secara ringkas saya pun setiap malam letih tuan-tuan tahun ni kenapa saya tak tahu tiap-tiap malam Alhamdulillah lah datang surau ni Imam pun baca surah pendek Kalau tak baca surah pun lagi bagus <tong> Kan Cepat balik pulang rumah Baik Perang badar Termaktub di dalam surah Ali Imran Surah ketiga pada ayat 123 Walakad nasarakumullahu Bi badrin Wa antum azillah Fattakullah La'allakum tashkurun itulah dia dan sesungguhnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kami telah memberi pertolongan kepada kamu di dalam perang badar battle of badar kan sedangkan ketika itu kamu lemah kenapa lemah tentera Islam kita sedia maklum jumlahnya 313 berbanding dengan musyrikin seribu orang. Tapi dengan pertolongan Allah, Islam mendapat kemenangan. Pengajaran selepas ni. Justru sekali lagi, Fattakullah. Maka bertakwalah kamu kepada Allah. Mudah-mudahan kamu mensyukuri ni'mat. Ni'mat telah diberi pertolongan hingga mencapai kemenangan yang gilang-gemilang. Yang merupakan perang yang pertama Nah, ha? perang besar yang pertama dalam sejarah Islam yang telah mengorbankan tokoh-tokoh pemuka-pemuka Quraisy di antaranya Abu Jahal. 17 Ramadan. Selang 7 hari kata Dr. Hamka, Abu Lahab lah. Habis habu-habu tuan-tuan semua habis habu. Ha? seorang demi seorang mati. Ini Pengajaran juga tuan-tuan kadang-kadang kita ni tahu Allah alam ada hadiah atau tidak. Kiranya kalau mati bulan Ramadan ni kira top lah. Saya fikir Abu Jahal mati bulan Ramadan. Bulan Hab bulan Ramadan. Bunsiu tuan-tuan tahu Bunsiu yang kaya raya. Mati malam Jumaat. Cuba kita pergi cek dengan jabatan pendaftaran negara ada ada orang bukan Islam mati bulan Ramadan. Itu bukan nilaian, tuan-tuan. Ha? bukan nilaian yang perlu kita nyatakan oh mati bulan Ramadan confirm baik. Kena tengok pula jenis amalan apa yang dia nak bawa balik. Betul tak Ustaz Ana? Ha, tu cerita dia. Tadi ustaz cakap bahasa Indon saya tak faham satu. Dia kata malam ni saya nak ringkaskan karena apa? Ada perkataan tu tak apa tak pernah faham apa dia ustaz kata tu. Ha, baik. Ha, jadi itu dalil berlakunya perang badar. Ada tiga pengajaran penting tuan-tuan di dalam peperangan badar ni. Pertamanya ulama menyebut kita perlu meyakini kena yakin dengan pertolongan Allah. Kenapa tuan-tuan saya ucap terima kasihlah kepada orang Syah Alam ni yang menghadiahkan kepada saya kitab Taisir Karimun Rahman fi Kalam Mumanan yang Tuan Haji Helmi beli dekat mana? Indonesia. Dia ada terjemahan. Di rumah saya ada dua lah. Arab pun ada, terjemahan pun ada. Saya nak baca ayat ni. Dalam kitab ni lah tuan-tuan. Tuan-tuan dengar baik-baik. Ali Imran 160. In yang surkum Allah, fala ghalibalakum. Wa in yahdulkum, faman dzaladi yang surkum min bagdi. Wa ala Allah, fal yatawakkalil mu'minun. Ha, dengar tu dah. tak? Yang bermaksud. Sekiranya aku memberi pertolongan kepada kamu untuk mencapai kemenangan. <tuh>. Siapa yang dapat mengalahkan kamu? Dan sekiranya aku membiarkan kamu Mengecewakan kamu Tidak memberi pertolongan Siapa pula yang dapat membantu kamu Orang-orang beriman Mereka hanya bertawakal pada Allah Mengikut Syekh Abdul Rahman Nasir Sa'adi Rahimahullahu ta'ala Dan kitab tafsir tadi Sesiapa yang pergantungannya Atau dia bersandar kepada Kekuatan yang ada kelebihan-kelebihan kurniaan Allah yang ada kat dia syirik termasuklah kalau kita bergantung ha, tentera kita ramai kita pasti dapat kemenangan ha. datang rumah saya di Pandai Indah saya tunjuk syirik tuan -tuan. pergantungan selain pada Allah merosakkan akidah termasuk Syekh Kutub rahimahullahu taala juga pernah menyebut bergantung pada strategi bergantung pada Allah Strategi usaha sahaja Sebab yang menentukan kemenangan ialah Allah Hebat macam mana pun tuan-tuan Kalau Allah tak izin, tak jadi Semalam kebetulan Euro 2016 Pemain terbaik di dunia Cristiano Ronaldo Penalti tak masuk Haa Sebelum ni, dia yang memenangkan Real Madrid dalam juara Liga-Liga. Juara-juara Liga, tak tengok? Ustaz tengok. Tapi semalam, dia miss penalty. Akhirnya, Portugal dengan apa? Austria Kosong-kosong. Dia hebat. Mungkin dia overconfident. Aku ni hebat. Tiap kali ambil penalty, kick, confirm masuk. Kan? Ini yang Tuhan sebut dalam Surah Al-Imran kemenangan bukan kita yang menentukan. Allah Taala. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Dan demikianlah kami pergilirkan hari kemenangan itu di antara manusia. Tuan-tuan tengok tentera Islam 313 dengan pertolongan Allah turunnya malaikat 3000 malaikat peringkat awal. Dapat mengalahkan tentera musyrikin yang disponsor oleh Abu Lahab. Itu yang dia mati tu kata Dr. Hamka. Sebab dia dah invest banyak. Kemudian tak dapat hasil. Dia mengharapkan Islam terus hancur. Mungkin kata Dr. Hamka dalam tafsir dia sebut. Dia diserang penyakit jantung. Bila dapat maklumat kata musyrikin tewas di dalam perang badar. Ini tuan-tuan. Jadi kena yakin Dengan Pertolongan Allah Kita hebat macam mana pun Kita tak hebat Yang hebat tu Allah Strategi kena ada Gerak kerja kena lakukan Tak tak? Pengalaman saya tuan-tuan Pengalaman kita berkutubah Dah belasan tahun Bila Allah kena kita ingat Ayat tu Saya ulang kali kedua tak betul Kali ketiga Allahu Akbar Dalam hati saya kata Padan muka hang syari Hanya hang, hang hebat enggak? Kalau kali keempat pun tak betul Saya nak tukar wal asri Takkan wal asri pun tak boleh ingat Bila saya kata padan muka hang Tuhan bagi ingat tu no, Ayat yang saya lupa ha, Itu saya pegang sampai hari ni Kita tak ada benda tuan -tuan. Yang ada kat kita ni Semua kuniaan Allah Wa min syait illa indana khazainu surat al-hijri surah ke-15 pada ayat 21 Dan setiap sesuatu yang kamu miliki itu Kurniaan dariku Dia yang beri dan dia juga boleh ambil balik Betul tak? Itu. itu yang pertama Pengajaran, peperangan badan Makna Meyakini akan pertolongan Allah Kalau kita singkat balik Kisah-kisah sebelum perang badan Apa yang berlaku? Tentera tolut berhadapan dengan tentera jalut yang mana jumlah tentera jalut lebih ramai lebih hebat tetapi tentera tolut menang mana dalam al-Quran dalam surah al-Baqarah ayat 249 di pertengahan ayat 249 kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi dan berapa banyak golongan yang sedikit dapat mengalahkan golongan yang lebih besar jumlahnya dengan izin Allah. Sebab tu kena yakin. Gantungan kita bukan kepada kekuatan yang ada, kehebatan yang kita miliki, tetapi kekuatan dan pertolongan Allah. Yang kedua, perang Badar mengajar kita tuan-tuan inilah yang kita tak faham ni. Bukan orang syahlam ni, orang Kedah. Kan orang syahlam insya-Allah ada juga yang tak faham asabiyah bukan dari ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu asabiyah kita baca hadis Muslim. Laisa minna man da'a ila asabiyah wa laisa minna man qatala asabiyah wa laisa minna man mata ala asabiyah. Mal ya Rasulullah Al-asabiyyatu antu'ayna qawmaka ala zulmi Rawahu muslim Bukan dari kalanganku Orang-orang yang menyeru kepada asabiyah as Yang kedua Yang memperjuangkan asabiyah as Yang ketiga Mati kerana memperjuangkan asabiyah as Sahabat bertanya Kalau orang kedah tanya Asabiyah as itu menatang apa? Ha, orang kedah punya style Kalau orang selangor Benda Ya Rasulullah Asabiyah as itu benda Ha, orang Kedah datang apa? Ha. Tapi yang saya syok orang Selangor ni satu perkataan tuan-tuan. Kalau yang best tu dia kata, "Hu, sedap gila." Sedap gila, ramai gila, lah gila babi tuan-tuan. Sedap gila, ramai gila. Saya kalau dengar tu memang saya ketawa apa benda hamba cakap ni, kan? Ya? Mal asabiyatu ya Rasulullah. Apa dia asabiyah? Ha ni Nabi nak ajar. As-sabiyah ialah kamu tolong bangsa kamu di atas dasar kezaliman. Kalaulah as-sabiyah tu ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakan tuan-tuan Abu Ubaidah tergamak bunuh bapa sendiri dalam perang Badar. Bangsa sendiri ni takkan nak lawan ke? Faham? Kenal tak Abu Ubaidah? Tuan-tuan kenal tak? Pernah dengar nama dia? Ha. Sepuluh Di antara salah seorang sahabat Yang dijanji syurga Ranking nombor ke sepuluh Kita meneliti senarai nama Nama saya tak ada Ustaz pun tak ada jangan senyum Tuan-tuan pun tak ada Tapi Abu Ubaidah Dia tergamak bunuh bapa sendiri Bapa kandung Hebat Dalam perang badar kerana asabiah as bukan ajaran Islam. Patutnya tak boleh lah kan. Eh bapak sendiri ni takkan nak bunuh. Tentu baca. Maka turunlah ayat di dalam surah mujadalah atau mujadilah surah ke-58. Ayat yang terakhir. Ayat ke-22. Memuji, menyanjung tindakan Abu Ubaidah, Abu Ubaidah Al-Jarrah la tajidu qawman yu'minuna billah Wal yawmil akhir yuwaddu naman hadallah wa rasulah. Walau kanu aba'ahum. Au abna'ahum. Au ikhwanahum. Au asyiratahum. Sadaqallah nazim. Muhammad. Kamu tidak akan dapati orang, orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian. Tergamak mereka berkasih sayang ha. Dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasul Maknanya orang-orang beriman tidak akan berkasih sayang dengan penentang-penentang agama Islam Walaupun yang menentang itu bapa-bapa mereka Anak-anak mereka Atau saudara-saudara Atau keluarga mereka sendiri tadi berdakwah terhadap keluarga ayat 214 Ustaz. Ah terima kasih. Saya duduk cari juga tak, tak tak tahu surah dalam surah mana. Bila Ustaz bagi tak asy ya. Baik. <coughs> kita pun kena dengar orang tuan-tuan. Ya, kan? Kan kita tahu semua. Ah ha, ini dia pengajaran yang kedua. Allah memuji setelah mendapat maklumat Abu Umbadah. telah membunuh bapa dia nabi letakkan dia salah seorang ahli syurga yang dijanji syurga. Pengajaran yang ketiga akhir sekali. Ha ni lagi satu kita nak perbetulkan nah kenyataan-kenyataan dalam radio dalam TV. Setiap kali bila ada pilihan raya dia orang akan baca ayat hadis. Hadis Bukhari. La yadkhulul jannah qati'un. Tidak akan masuk syurga siapa yang memutuskan hubungan silaturahim dalam perang badar kata Dr Hamka dia ada exceptionnya apabila berlaku pertembungan akidah harus boleh diputuskan silaturahim ini yang berlaku nampaklah tuan-tuan Abu Mubadah bunuh bapa sendiri. Cuba kita renung tengok. kita ni kalau yang bertanding tu bapa saudara kita biru pula kita pening kepala dah Dr. Said. Macam mana ni pak saudara ni? <laughs> Cuba kita tengok Abu Mubadah bapa dia sendiri. Bila berlaku pertembungan akidah kata Dr. Hamka tidak ada kompromi donton tengok saat abi waqas salah seorang pertembungan akidah itu. dengan siapa dengan ibu dia ibu dia mogok lapar tak nak makan buka surah luqman surah ke-31 ayat 15 turun ayat itu dikaitkan dengan kisah saat abu Ab, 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 abi waqas Ini semua pertembungan akidah boleh nah dia orang baca hadis tu sedap mulut nah tapi ada pengecualian apabila berlaku dalam soal-soal akidah tidak ada tolak ansur walaupun bapa sendiri jadi kita renunglah ya. bagaimana kita nak habiskan sisa-sisa umur kita tuan-tuan kita pun tak tahu tadi saya nak balik cari ayat ustaz kata tadi saya terdengar tadi nikmat yang Tuhan bagi nikmat dunia yang Tuhan bagi akhirnya tidak memberi manfaat kepada kita Ah ha, tu saya nak cari ayat tu bagus. Sebab kita pun kadang-kadang bercakap -kadang tak ada dalil-dalil yang konkret juga. Dah bila dapatnya ni insya-Allah. Nah, ingat, nikmat yang Tuhan bagi macam mana tu adalah milik dia. Betul tak? Dia boleh tarik balik. Dia boleh musnahkan kita saya tertarik dengan uh, kenyataan Ustaz Rus. Dia kata orang ni cukup kaya. Masya-Allah Pak Syed punya kaya. Masuk ICU. Kan? Dua tiga bulan. Doktor hanya masukkan air. Melalui pipe tu lah, kan. Air kosong. Sama macam orang, orang susah dia. Dia kata sepatutnya yang kaya tu minta lah masuk Coca-Cola ke dia kata. Seven up kah, kan. Setengah tu kan dia tebuk kat sini kan. Nak makan tak boleh kan. Oh, I'm, I'm, a, I'm, a, rich man you know. Beritahu kat doktor. Ni hari ni menu saya Siakap tiga rasa dengan tom yam. Boleh masuk sini. Itu saya nak cari ayat ni. Yang ustaz sebut tu. Ni'mat kita bukan semua akan memberi manfaat. Kalau kita salah guna. Cairalah tuan-tuan. Ha, jadi sekadar itu. Seperti biasalah tuan-tuan pun -tuan. tahu tak sebut pun tuan-tuan tahu lah. Cuma nak beritahu satu berita. Saya pun syukur kepada Allah. Ada seorang hamba Allah ni di Selangor. Telah menghadiah. Allah telah menghadiahkan tanah dia kepada kami. Kebetulan tanah tu betul-betul tepi jalan raya Masya Allah Bersebelahan dengan Tafi Mutma'inah Menengah lelaki dia Memang luas tanah tu Dia bagi kat kami 3 per 4 Semalam saya call dia Saya ucap terima kasih Dia akan buat surat lah Insya Allah dia akan wakaf kat kami Jadi kami akan bangunkan tanah tersebut tuan -tuan. Tengoklah balik ni saya akan jumpa arkitek Atau civil engineer tu Sebab dia yang lukis plan kat kami Nah, Tengok apa yang kami lebih buat Mungkin ini projek saya yang terakhir. Bukan tak saya nak mati tuan-tuan. Tuan-tuan pun -tuan mati juga. Projek yang terakhir lepas ni saya nak serah semua sekolah ni pada AJK yang ada. Saya nak konsentrate dakwah dan menulis buku agama. Tak sempat tuan-tuan. Buku saya semua dinanti-nantikan di seluruh Malaysia. Betul. Buku yang bertajuk tuan-tuan wajib kena beli tu. Kewajipan melaksana serta mengamalkan syariat Islam. Ada 16 hadis sahih, ada dekat 230 ayat Quran tuan-tuan. Kenapa kita perlu tegakkan syariat Islam? Lawyer dengar dia suruh buku benda tu sakit dengan perlembagaan seketuan pula. Oh, dia kata ustaz kena buat buku macam ni. Tak sempat tuan-tuan kerana sibuk berdakwah urus sekolah. Jadi insyaAllah kalau tuan-tuan ada zakat atau untuk mendapat pelepasan cukai. Ha, untuk infak setiap bulan yang belum pernah mengambil pamflet ada kat belakang di sekadar itu terima kasih aku lu qauli hadza wa astaghfirullah ladzi mali wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh